Presiden PKR persoal mengapa dulu tidak timbul isu keluarga dan nepotisme. Rafizi luah rasa lega jadi orang biasa, diselamatkan daripada sandiwara kuasa dan politik kelas tinggi. Akmal Saleh ucap terima kasih kepada PM. Dakwa akhirnya faham apa yang dilakukan BN. Saleh tegur isu pembangunan Sabah tidak wajar dipolitikkan. Tun M dakwa, parti dalam PN gagal satukan orang Melayu. Dan Nurul Iza diminta gesa PM pertimbang isu pelantikan Azam Az Baki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News adisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Presiden PKR, Datuk Sri Anwar Ibrahim, membidas sindiran parti isteri dan anak di label terhadap parti itu, khususnya dengan kemenangan Nurul Izzah sebagai timbalan presiden mengimbau semula saat-saat getir ketika beliau dipenjara. Datuk Sri Anwar berterima kasih kepada isterinya Wan Aziza Wan Ismail yang memainkan peranan sebagai peneraju Parti Keadilan Nasional Keadilan nama PKR sebelum ini. Menurutnya, Nurul Izzah pula segera menjadi dewasa dan meninggalkan pengajian di universiti untuk meneruskan perjuangan yang disifatkan beliau tidak menentu pada masa itu. Katanya, ketika itu tidak timbul isu keluarga dan nepotisme. Beliau juga menegaskan kemenangan Nurul Izzah ke atas Rafizi Ramli bukan ditentukan sebaliknya dalam sistem pengundian yang telus oleh perwakilan. Istilah nepotisme dibangkitkan segelintir pihak termasuk dalam PKR yang bimbang kritikan terhadap parti itu susulan keputusan Nurul Izzah bertanding jawatan timbalan presiden. Terdahulu, Nurul Iza memperoleh 9,803 undi untuk menewaskan Rafizi yang meraih 3,866 undi. Sementara itu, Rafizi Ramli kembali lega menjadi orang biasa diselamatkan daripada sandiwara kuasa dan politik kelas tinggi. Menteri Ekonomi itu berkata, beliau tidak mahu meneruskan polemik keputusan pemilihan PKR namun memahami kekecewaan ahli parti. Katanya di laman Facebook, ia memerlukan masa untuk pulih daripada perasaan seolah-olah segala usaha dan dedikasi bertahun-tahun kepada idealisme PKR telah sia-sia. Rafizi berkata beliau meninggalkan kerjaya korporat pada usia muda atas permintaan Datuk Seri Anwar untuk menjadi ketua kaki tangan di Pejabat Penasihat Ekonomi Selangor. Sepanjang 27 tahun menyertai politik, Rafizi menggerakkan kempen antarabangsa bebaskan Datuk Seri Anwar menyertai kepimpinan awal pemuda PKR dan menulis sebuah buku berhubung kes mahkamah Anwar. Beliau turut berdepan 16 kes mahkamah kerana mendedahkan pelbagai skandal keuangan awam termasuk dijatuhkan hukuman penjara 3 tahun, ditangguh dan digantikan bon berkelakuan baik di bawah Akta Rahsia Rasmi OSA kerana mendedahkan skandal 1MDB. Dalam perkembangan berasingan, Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh memberi respons terhadap kenyataan Datuk Seri Anwar bahawa lantikan politik oleh sesebuah kerajaan bukan satu bentuk penyalahgunaan kuasa. Akmal dalam nada sinis mengucapkan terima kasih kepada beliau kerana didakwa akhirnya memahami tindakan sama yang dilakukan oleh Barisan Nasional BN ketika mentadbir negara sebelum ini. Akmal berkata demikian dalam satu hantaran di laman Facebook. Sebelum ini, media melaporkan bahawa Datuk Seri Anwar mengulas isu lantikan politik semasa sesi penggulungan Kongres National Party Keadilan Rakyat PKR yang berlangsung di Pusat Convention Antarabangsa Persada, Johor pada Sabtu. Katanya, lantikan politik oleh kerajaan yang mengangkat individu yang layak bukanlah satu bentuk penyalahgunaan kuasa, sebaliknya merupakan satu bentuk pengiktirafan atas sumbangan mereka terhadap kejayaan parti sehingga berjaya membentuk kerajaan. Bekas Ketua Menteri Saleh Said Keruak berkata, persoalan sama ada pembangunan Sabah lebih baik di bawah parti tempatan atau nasional tidak patut timbul. Ujar beliau, sejak pembentukan Malaysia pada 1963, kerajaan Sabah hampir sentiasa sehaluan dengan kerajaan pusat sama ada melalui gabungan nasional seperti Perikatan dan Barisan Nasional BN atau melalui kerjasama politik secara langsung. Tambah beliau, Usno yang menerajui Sabah dari 1963 hingga 1975 dan berjaya 1976 hingga 1985 ialah parti tempatan tetapi merupakan sebahagian daripada Perikatan dan kemudian BN. Menurutnya, apabila Parti Bersatu Sabah PBS menewaskan Berjaya pada PRN 1985, ia turut menyertai BN untuk memastikan kerjasama persekutuan dan negeri diteruskan demi kebaikan rakyat. Bendahari AMNO Sabah itu berkata, selepas AMNO melebarkan sayap ke Sabah pada awal 90-an, BN kembali menerajui kerajaan negeri pada 1994 dan mengekalkan penguasaan mereka di negeri itu sehingga PRU 2018. Katanya, ini berterusan selepas PRU 14 kerana dengan BN kehilangan kuasa di Sabah dan Putrajaya, warisan membentuk kerajaan negeri dengan sokongan pakatan harapan. Bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad berkata, parti berteraskan Melayu dalam Perikatan Nasional PN gagal menyatukan orang Melayu. Pemimpin yang pernah memegang jawatan tersebut sebanyak dua kali menyatakan bahawa tiada satu parti politik berteraskan Melayu yang mampu menyatukan orang Melayu disebabkan perpaduan dalam kalangan orang Melayu yang sukar dicapai. Menerusi wadah politik kerana setiap parti mempunyai agenda masing-masing. Katanya tanpa penjelasan lanjut, beliau mahu orang Melayu bersatu dan mengundi orang Melayu kerana apabila PRU akan datang, ada kaedah untuk orang Melayu menyokong calon memperjuangkan kepentingan Melaya. Beliau berkata demikian pada pelancaran buku terbarunya 100 pesan ton membina keluarga dan bangsa. Stephen M yang menjadi Perdana Menteri di bawah Barisan Nasional bermula 1981 hingga 2003 dan bawah Pakatan Harapan PH bermula 2018 hingga 2020 juga menjelaskan beliau tidak lagi terkait dengan mana-mana parti politik. Ditanya sama ada beliau akan memainkan apa jua peranan menjelang PRU16 atau bekerjasama dengan mana-mana parti politik, Tun M berkata, tumpuan hanya terarah memupuk perpaduan dalam kalangan orang Melayu. Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Nurul Isa Anwar disarankan untuk menunaikan janjinya bagi memujuk Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya mempertimbangkan semula pelantikan Azam Baki sebagai Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Menerusi laporan Sinar Harian, Desakan tersebut dikemukakan oleh puluhan pertubuhan bukan kerajaan NGO serta gerakan mahasiswa berikutan pelantikan semula azam bagi tahun ketiga berturut-turut sejak 2023 yang didakwa menjejaskan agenda reformasi institusi pencegahan rasuah negara. Wakil Sekretariat Himpunan Undur Azam Baki, Hamdin Nordin berkata, Nurul Izzah perlu berbuat demikian dan bukannya sekadar mengeluarkan retorik politik untuk meraih sokongan ketika kempen pemilihan PKR baru-baru ini. Katanya, sekiranya benar Nurul Izzah ikhlas dalam perjuangan menghapuskan rasuah dan menolak pelantikan azam, maka pihaknya bersedia berkongsi pentas serta turun ke jalanan bersama-sama pada masa hadapan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyertai himpunan undur Azam Az Baki yang berarak dari sebuah pusat beli belah di Dataran Merdeka pada Sabtu. Sementara itu, Wakil Liga Mahasiswa Malaysia Ahsanul Akmal turut menuntut Perdana Menteri dan Pakatan Harapan PH menunaikan janji yang dibuat semasa kempen pilihan raya umum PRU lalu. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.